Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Mudah-mudahan kita semua sihat sejahtera lah hendaknya. Pada pagi 27 Ramadan pada hari ini, alhamdulillah segala puji bagi Allah yang masih mengizinkan kita untuk menghirup udara di muka buminya yang nyaman lagi damai ini. Dan Alhamdulillah Allah izinkan kita lagi sekali lagi untuk sama-sama uh, kita mengikuti sesi ceramah Ramadan ya, Buat kali yang ketiga Anjuran kelab, sukan, rekreasi dan kebajikan Perbadanan Putrajaya Atau singkatannya Kris Putra Perbadanan Putrajaya Dengan kerjasama bahagian sumber manusia Jabatan Pematan Korporat Dan juga dengan sokongan bahagian Smart City Perbadanan Putrajaya Terima kasih Chris Putra, terima kasih bahagian sumber manusia dan juga terima kasih bahagian Smart City. Jadi um, juga a uh, jutaan terima kasih dari pihak Pembadanan Putrajaya kepada semua ya uh, tuan-tuan dan puan-puan yang uh, sudi meluangkan masa untuk sama-sama mengikuti sesi ceramah FB Live Pembadanan Putrajaya pada pagi ini. Jadi tuan-tuan uh, dan puan-puan sekalian, apa kata kalau kita pakat ramai a uh, kita share Uh, link uh, FB Ceramah ini uh, kepada rakan-rakan kita uh, semoga ya mudah-mudahan kita akan dapat uh, pahala yang berantai-rantai uh, pahala Allah kita yang dapat pada pagi ini eh, hasil daripada perkongsian kita nanti jadi uh, seperti biasa sebelum uh, kita menyerahkan uh, sesi ceramah kepada Al-Fadi Ustaz jadi suka saya <coughs> nak sampaikan beberapa perkara sekali lagi okay sesi ceramah ini akan berlangsung selama lebih uh, uh, kurang satu jam uh, dan seperti biasa tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh uh, bertanyakan soalan di ruang komen pada minit terakhir uh, sebelum ceramah berakhir nanti dan kemudian kepada warga kerja Perbaranan Putrajaya yang untuk mendapatkan uh, satu hari berkursus sila daftarkan kehadiran uh, dengan uh, mengambil gambar sedang mengikuti sesi FB live ini dan emailkan kepada uh, syahrul.nazli at ppj.gov.my dan juga nurain.nadira at ppj.gov.my m.izad at ppj.gov.my atau uh, nazrul at ppj.gov.my uh, emailkan berserta nama penuh dan bahagian atau jabatan sebelum uh, sesi ceramah ini berakhir dan yang keduanya, tuan-tuan <coughs> dan puan-puan Uh, warga kerja uh, gudis ah uh, gudis khas daripada bahagian sumber manusia jika sebelum ini uh, saya telah katakan uh, yang mengikuti sesi ceramah pada 15 Mei bersama Ustaz Abdullah Kairi dan sesi yang kedua ini bersama Ustaz Muhammad Rozi sahaja yang akan menerima gudis jadi bahagian sumber manusia telah bermurah hati ya di akhir-akhir Ramadan ini untuk memberi juga kepada tuan-tuan dan perempuan, warga Perbadanan Putrajaya yang tak sempat ikut uh, ceramah yang Ustaz bersama Ustaz Abdullah Khairi tapi hanya dapat uh, ikut uh, ceramah pada hari ini pun juga akan terima gudis hari raya dari Bahagian Sumber Manusia ya, terima kasih Bahagian Sumber Manusia jadi uh, pengagihan gudis ini akan dibuat melalui PAPA bahagian lah uh, nanti PAPA bahagian boleh datang ambil di Bahagian Sumber Manusia ya jadi um, Ya seterusnya edaran sumbangan uh, sumbangan Kris Putra untuk makluman semua ahli Kris Putra uh, sumbangan Kris Putra telah pun diedarkan kepada wakil-wakil bahagian dan PAPA bahagian. Jadi tuan-tuan dan puan bolehlah uh, mengambil di PAPA bahagian masing-masing uh, eh. ya. saya just uh, ingatkan sekali lagi lagilah kita akan terima kad minyak bernilai RM50 kuih raya dan juga raya. Alhamdulillah terima kasih Kris Putra. Baiklah, uh, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian InsyaAllah topik yang kita pilih pada hari ini adalah satu topik yang menarik Mendamba kasih ilahi Apa? Mendamba ni apa tuan-tuan perempuan? Mendamba ni kalau kita google eh Tengok uh, maksud mendamba ni adalah kita terlalu mengharapkan Terlalu menginginkan sesuatu Jadi dalam konteks kita sebagai umat Islam Kita, kita mengharapkan uh, kasih kepada Allah SWT itu yang amat kita, kita amat kita amat harapkan lah. Jadi untuk berkongsi dengan kita bagaimana kita nak tips-tips uh, untuk kita beroleh seberapa banyak uh, kasih sayang Allah terutamanya di saat-saat akhir Ramadan per tahun ini bersama-sama kita adalah salah seorang tokoh pendakwah yang hebat uh, Al Fadil Ustaz Muhammad Rozi uh, Rejab. Okey, uh, kepada siapa yang belum mengenali Ustaz, kalau kita tengok dalam uh, TV Al Hijrah biasanya selepas azan uh, ada zikir kan selepas solat uh, ustaz nilah yang memimpin sesi-sesi zikir tu dan uh, apa khabar ustaz alhamdulillah syukur alhamdulillah khabar baik adanya alhamdulillah ustaz sebelum tu ustaz ada ni apa ni Datuk Farlun sampaikan salam pada ustaz saya Datuk Datuk Farlun sampaikan salam pada ustaz Alaika wa alaihi salam warahmatullahi wabarakatuh Tolong sampaikan uh, salam rindu semula kepada yang bahagia Datuk Fadlun. Alhamdulillah insyaAllah. Ya, yeah, uh, tuan-tuan dan perempuan yang, yang uh, mengikuti sesi ceramah ini, Datuk Fadlun adalah pengurusi Kris Putra. Eh. Jadi, uh, jadi untuk uh, berkongsi dengan kami, uh, saya jemput uh, Ustaz Rozi untuk berkongsi uh, bagaimana kita nak uh, mendamba, kita nak mengharapkan uh kasih sayang Allah seberapa banyak yang boleh terutamanya di minit-minit akhir ni saat-saat akhir Ramadan akan berakhir tak lama lagi ni jadi saya jemput ustaz silakan ustaz assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh auzubillahi samial alim minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil نستعين أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين أجمعين يا معلم إبراهيم الحكمة تعلمنا يا مفهم سليمان فهمنا ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال وسبحنا والطير وكنا فاعلين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من اهلي انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم أتعلوا علي واتوني مسلمين ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله شكر pada الله سبحانه وتعالى mengizinkan kita bertemu pada pagi. Mudah-mudahan kita sentiasa berada dalam rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala jalla wa ala. Dan mudah-mudahan di kesempatan tiga hari terakhir Ramadan. Hari ini kita telah masuk 27 ya. Eh? 27. Kita punya 28, 29 insya-Allah mungkin sampai 30. Ada yang bertanya di mana wajah Ustaz di mana? Saya pun tak pasti kita tunggu sekejap mungkin sekejap lagi dia akan menjelma. Okay. Uh, kalau di di hadapan saya ni dah nampak dah wajah saya tapi eh uh, kita tengok ya. <laughs> kejap kejap kita tengok jap. Okey. Mudah-mudahan dia akan menjelma sebentar lagi insya-Allah. Dekat saya ni macam nampak dah. Ya. Yeah mudah-mudahan sekejap lagi nampak tuan-tuan ya Rabbal alamin sebelum nak pergi jauh nak cerita tentang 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 ceramah ni tuan-tuan saya sebenarnya berada di kampung berada di Teluk Jamat dan juga Tanjung Musang, Pokok Sena, Kedah Darul Aman balik rumah menguruskan ayahanda saya yang sekarang ini diuji oleh Allah Subhanahu wa taala terkena ujian sikit je Ujian apa tuan-tuan dan perempuan yang dikasih sekalian Ujian Terkena stroke Ya ayah saya Jadi saya bimbang sebenarnya Bila berada di kampung ni Bimbang dengan keadaan uh, line, bimbang dengan keadaan talian Ya um, Mudah-mudahan uh, Gambar menjelma <laughs> Saya pun tak pasti kenapa tak menjelma uh, Waktu kita buat Hari tu dah ok dah eh uh, itu hari dah memang nampak jelas dah eh? uh, mudah-mudahan sekejap lagi akan menjelma. Ala kulli hal tak apa. Kita kita dengarkan uh, perkongsian ini mudah-mudahan bermanfaat untuk semua. Hadirin rahimakumullah, ya. Yeah. Hadirin rahimakumullah, um, tajuk yang telah pun ditetapkan untuk kita berbincang berkenaan dengannya ialah mendamba kasih ilahi ya mendamba kasih ilahi dan kita tahu bahawa mendamba kasih ilahi itu azrin rahimakumullah satu benda perkara sepatutnya ada pada setiap orang bukannya seorang yang namanya ustaz bukan seorang yang namanya pendakwah sahaja bukan uh, untuk mereka yang punya masalah sahaja ya ataupun untuk mereka yang tak bermasalah sahaja atau untuk golongan-golongan yang tertentu ya tetapi mendamba kasih ilahi ini merupakan suatu perkara yang diperlukan untuk difahami untuk diamalkan untuk diterapkan oleh sesiapa sahaja yang namanya ibadur rahman hamba Allah ar-rahman nama Allah Tuhan yang maha pemurah. Hadirin rahimakumullah. Insya-Allah dari awal hingga selesai ceramah dalam tempoh kurang lebih sejam kita akan berbicara isi-isi pentingnya kita pergi dahulu kerangka bicara kita. Pertama, kita akan membincangkan berkenaan dengan bagaimana nak mencari redha Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita sedang diuji diuji dengan COVID-19 PKP dan sebagainya ujian tersebut datang pula di bulan Ramadan bulan Ramadan yang sangat mulia ini kalau nak dibandingkan dengan bulan-bulan yang lain seterusnya yang kedua kita nak berbincang berkenaan dengan sepuluh yang terakhir daripada Ramadan. Sepuluh ya, terakhir daripada Ramadan. Apa yang kita boleh buat dalam pecutan terakhir Ramadan ini dalam mendamba kasih Ilahi. Seterusnya kita akan sentuh yang terakhir, yang ketiga. Kita nak tengok uh, berkenaan dengan sambutan Aidul Fitri. Sambutan Aidul Fitri di waktu PKP dan bagaimana menyambutnya dalam keadaan norma yang baharu. Semua orang tahu eh, uh, new norm sebutnya, norma baharu. Mudah-mudahan tiga struktur utama perbincangan yang telah kita garis pandukan di awal-awal uh, kuliah ini ya akan membantu kita hadirin rahimakumullah bagi dapatkan panduan, bekalan atau apa sahaja yang dengannya menjadi suatu bimbingan kepada kita di hujung-hujung Ramadan ini. Jangan kita tersasar, jangan kita terlepas daripada peluang. Saya selalu pesan kepada diri sendiri, kepada anak-anak, kepada isteri, kepada jiran-jiran, kepada sahabat-sahabat dan siapa saja hari ini dengan tuan-tuan dan puan-puan dari uh, Putrajaya. Minta maaf tuan-puan saya nak bagi tahu nama penuh tuan-puan ni saya tidak tidak pasti dengan betul saya bimbang kejap lagi takut berlaku-berlaku salah hadirin rahimakumullah ya mudah-mudahan saya sebut tu betul insyaallah tuan-tuan tiga kerangka tersebut akan kita bicarakan terima kasih banyak-banyak kepada tuan Asrul pengerusi majlis kita yang dihormati lagi disegani sahibul fadilah Datuk Fadlun pengerusi kelab dan barisan jawatan kuasa tertinggi seterusnya semua ahli kelab dan anggota kerja serta seluruh warga perbadanan Putrajaya yang dikasihi sekalian apabila sebut saja perbadanan Putrajaya pada saya sangat dekat di hati kerana saya adalah di antara jutaan pengguna di antara ya jutaan pengguna yang mendapatkan khidmat terbaik daripada tuan-tuan dan puan-puan dari Perbadanan Putrajaya. Terima kasih banyak-banyak. Jazakumullah ahsanal jazak. Mudah-mudahan perkhidmatan cemerlang yang telah ditunjukkan, dibuktikan oleh tuan-tuan dan puan-puan sekalian sentiasa diteruskan dan dipertingkatkan dalam kerangka kita mencari redha Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam kehidupan ini. Jadi saya nak minta maaf sekali lagi gambar nampaknya masih lagi belum kelihatan tapi hadirin rahimakumullah tuan-tuan dan puan-puan mudah-mudahan teruslah mendengar dan nam, lihatlah saya dengan pandangan mata kalbu tuan-puan. Insya-Allah saya yakin apa mudah-mudahan yang baik-baik saja. Allahumma sturuyubana bisutrikal jamil ya sattarul uyub ya Allah tutuplah keaiban kami ya Allah dengan tutupan yang baik wahai satarul uyub yang maha menutup segala keaiban terima kasih kepada yang menonton tadi saya lihat uh, telah mencapai uh, warga kerja telah mencapai 100 lebih dan termasuk juga dengan warga umum masyarakat Malaysia yang lain ada yang memberi salam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh yang baru masuk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bertanya khabar, Alhamdulillah. Yang berdoa agar ayah anda segera pulih. Alhamdulillah syukur. Sebelum saya datang tadi tuan-puan, saya minta izin dia. ya, Urut-urut picik picit dia. Saya kata ayah, pagi ni saya mesti bertugas. Saya balik kampung ni nak bagi khidmat pada ayah. Tapi tanggungjawab untuk Allah, untuk Rasul, untuk umat. ya. Ayah saya minta izin untuk teruskan. Dia kata ha pergi. Nah, ini bersai berada di rumah ibu saudara saya. Di sinilah talian uh, internet baik sebenarnya. Walaupun kita diuji sekarang tuan-puan tak dapat melihat uh, wajah saya. <laughs> Ada hikmah yang besar ya. Allah Taala yang Maha Tahu. Kita teruskan perjuangan jangan bimbang. Dan beliau tadi sedang mendapatkan rawatan fizioterapi. Ada sahabat yang pakar dalam menguruskan pesakit yang terkena stroke di setiap hari kita buat mudah-mudahan usaha tidak akan pernah lentur luntur tak akan ada putus asa kerana Allah suruh kita la ta'asu min rauhillah kamu jangan putus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala ala terima kasih semua kita terus berbicara hadirin rahimakumullah nak mencari reda Allah Subhanahu Wa Taala bukan sesuatu perkara yang susah dan bukan juga satu perkara yang senang. Mudahnya untuk isi penting yang pertama ini, ya. Jika kita nakkan reda Allah, Allah akan beri reda kepada kita. Tetapi jika kita lah yang sengaja untuk tidak mahu mencari reda Allah Subhanahu Wa Taala Jalla Wa Ala. Maka apa yang terjadi? Kita juga akhirnya yang rugi sendiri kerana penolakan kita untuk mendapatkan reda Allah Subhanahu Wa Taala akan menyebabkan sesalan yang tiada penghujungnya. Kita yang tak nak. Kita yang tak nak. Hadirin rahimakumullah, buktinya Allah Subhanahu Wa Taala telah pun berfirman dalam Al-Quranul Al Karim. Apa firman Allah Subhanahu wa taala? Ud'uni astajib lakum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'uni astajib lakum kata Allah. Ud'uni, kamu semua minta dengan aku. Kamu semua seru dengan aku. Panggil nama aku. Apa saja yang kamu nak buat seruan, nama aku yang paling utama kamu sebut. Walillahil asmaul husna fad'u biha. Walillahil asmaul husna. Dan untuk Allah Subhanahu wa taala itu nama-namanya yang baik, yang elok, yang suci, ya. Fad'uhu biha, Maka kamu berdoa, kamu mohon, kamu minta apa saja. Dambakan kasih Allah dengan kamu menyebut nama-namanya. Allahu Akbar. Hadirin rahimakumullah. Sebenarnya, ini hakikat. Siapa-siapa pun di luar sana, dan termasuk saya yang berada di luar sini, ya, kita semua manja dengan Allah. Kita ni sebenarnya makhluk yang paling manja. Tak payah sombonglah nama manusia ni. Ya, Walaupun ada ciri-ciri kesombongan itu dia makhluk yang paling manja sebenarnya. Kenapa dia makhluk yang paling manja? Kerana manusia itu adalah makhluk yang terbaik yang diciptakan Allah Subhanahu Wa Taala dari segala makhluk Allah Subhanahu Wa Taala di alam semesta ini. Ya, alam yang kita tahu ni alam dunia kita. Outer space, alam yang lebih besar yang kita tak tahu. Baik, kesemuanya Allah dah bagi tahu manusia adalah suatu ciptaan aku yang aku telah ciptanya dengan sebaik-baik kejadian. Dalil, kan Allah sebut, A'udhu billahi rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqan al-insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insan kata Allah. Sungguh-sungguhnya manusia itulah telah diciptakan dengan sebaik-baik kejadian. Ya, kitalah makhluk yang paling manja. kerana apa? Sebaik-baik kejadian. Allah bagi perhatian perhatian khusus. Tapi dalam perhatian khusus yang Allah bagi itu, Allah selalu tanya kita. Fa bi ayyi Bikumu mana tukan dziban? Dan bapa kali Allah bilang dalam surah ar rahman saya tersebut. perkataan seberang. Ya, bilang itu sebut. Nah, sedangkan bilang pada kita itu kira. Ya. Berapa kali saya mau bilang sama kalian? Ah, itu kalau kita buku dengan gugu dari dari uh, seberang sana yang bertutur dalam uh, ya, bahasa Melayu ya, Indonesia Melayu Indonesia itu ayat dia berapa kali saya mau bilang sama kamu katanya ya jadi Allah Taala menyebutkan berkali-kali sengaja saya tinggalkan untuk tuan puan sendiri buat satu assessment ya buat tugasan sikit buka surah ar-rahman nanti dan sebenarnya tahun ini uh, kita punya Quran awal kita, ya. Kita memang bertadabbur surah Ar-Rahman, alhamdulillah. Jadi tuan puan bilang, ambil tugasan ini. Secara tak langsung tuan puan akan baca keseluruhan surah Ar-Rahman itu sendiri. MasyaAllah. allah tabarakallah. Di hadirin hadirat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Di kerana makhluk yang terbaik ini diberi perhatian lebih oleh Allah taala, maka kita jadi manja. Tuan puan nak tengok bukti dia baik. Perempuan buat research sikit je tak banyak sebab sebab apa? Dah siap dah kajian itu. Search tu dah kata sempurna. Kita nak research saja. Ha, searching tu dah siap dah. Kita researching balik. Antara seluruh makhluk atau muka bumi ni tak kisahlah jenis apa. Mamalia ke, reptilia ke, amfibia ke, apa sajalah jenis eh. Burung ke, jenis makhluk apa ke. cari. Cari apa? cari makhluk yang dia memerlukan satu asuhan penuh dan jagaan rapi sewaktu dia nak lahir ke dunia selepas dia lahir dan sehingga dia menginjak usia dewasa atau cari ada tak makhluk lain kita akan jumpa makhluk tu satu yang yang kita akan nampak namanya ialah manusia. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahilham. Hadirin rahimakumullah. Inilah makhluk yang sungguh dimanjakan oleh Allah. Nah, ulang berkali-kali itu supaya dapat faham. Dapat faham. Jangan tuan-puan rasa bosan juga mendengar isi penting ini diulang-ulang. Agar kita sentiasa ingat azan. Azan diulang tuan-puan. Satu kali adhan, kalimat-kalimat diulang-ulang. Ayat-ayat diulang-ulang. Tengok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Empat kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Empat kali kan? Ulang lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masya Allah. Dan lepas tu, Ash'adu an la ilaha illallah. Ulang lagi kan? Ulang lagi. Asyadu an la an la ilaha illallah. Ulang. -huh. Pasang kan? Ha. Jadi kenapa kita perlu rasa bosan? Apabila isi penting dalam kuliah agama, isi penting dalam satu kuliah yang akan menjadikan hidup kita bahagia sebenarnya diulang-ulang jangan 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 rasa borang jangan rasa bosan <laughs> dia nak gabung antara bosan dengan boring itu jadi borang terus tuan buat <laughs> <laughs> ha tu dia hadirin rahimakumullah makhluk yang manja ini akhirnya dia pergi jauh pergi jauh ke mana ya dia pergi jauh dia tinggal tuhan dia dia buat kerja dia sendiri. Dia rasa bagus dah. Dia tahu dah banyak benda. Dia rasa hebat dah. Dia rasa dia dah cukup. Yalah ahsani taqwim, sebaik-baik kejadian. Dia kata apa aku nak kisah aku dah elok dah. Dia pergi jauh, pergi jauh, pergi jauh, pergi jauh, ya. Akhirnya dia tersesat, ya. Dia tersesat. Bila dia tersesat, dia pun kata ya Allah. Ya Allah, aku nak balik pada Engkau ya Allah. Aku dah tersasar jauh, Ya Allah. Ya, Akidahku, Ya Allah. Syariat yang kau fardukan padaku, Ya Allah. Bagaimana? Akhlakku, tiga benda penting dalam agama. Maka ketika itulah, Hadirin Rahimahkumullah. Maka ketika itulah, Hadirin Rahimahkumullah. Ketika dia memanggil, Ya Allah, Ya Allah. Adakah kau terjauh daripada aku, Ya Allah? Kerana aku pergi jauh? Kita perdengarkan Suratul Baqarah ayat yang ke-185. Ayat yang sangat indah. Dia bersambung-sambung dengan ayat berkaitan dengan fardu puasa. Fardu puasa ni ayat 183, 85 terus, 86, 187. Yang saya nak baca ini ayat 186. Minta maaf, 186. Wahidah sa'alaka ibad. Ah, ya. Saya, anak anda saya yang duduk sebelah ni yang setia saja jadi um, admin sepanjang sepanjang PKP dan sepanjang PKP inilah tak berhenti berhenti setiap hari ada live kecuali ada masalah yang tak dapat dielakkan. Antaranya masalah berkaitan dengan talian internet kita lah. Pernah tuan-tuan 2-3 hari talian internet di rumah rosak. Masya-Allah tabarakallah pada waktu itu. Ya. Perjuangan nak menyampaikan dakwah Rasulullah ni secara online ni Macam-macam kita buat Pergi penjuru sana dapatkan talian uh, Internet daripada telefon Tiba-tiba drop line Pergi penjuru rumah ni Nak keluar-keluar rumah pergi tempat-tempat tertentu tak boleh kan Pada waktu tu Alhamdulillah Allah bagi izin kita dapat berdakwah. Okay Kat mana? Dengar elok-elok ya Siapa ada handphone yang ada perisian Al-Quranul Al Karim Boleh sahaja terus buka Surah Al-Baqarah ayat 186. Bunyinya begini. A'udhu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, sebelum itu. Tolong like. Tolong komen dan tolong share sebanyak-banyaknya live kita ni. Walaupun tak nampak wajah itu tak penting. Ya. Ha, ni namanya keraiban. <laughs> keraiban. Dengan suara je. <laughs> Masya Allah. Ini inilah kali pertama sepanjang kita live. Dalam, di ambang PKP ni. Inilah kali pertama dengan suara saja wajah tak nampak. Ada hikmah yang besar. Kita tak tahu. Allah maha tahu. Besok-besok baru kita faham. Apa? Dengarlah suara ini ya. Apa firman Allah? A'udhu billahi bismillahirrahmanirrahim. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qariba. أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون بي فليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وإذا سألك عبادي قال سياتي تسحس باشا توما بالترك وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. la'allahum yarshudun Apa artinya? Allahu Akbar. Artinya dan apabila hamba-hamba-ku wa idza sa'alaka ibadi apabila hamba-ku ya sa'alaka telah bertanyakan kepada engkau kepada engkau, engkau tu siapa? Wa idha sa'alaka ibadi dan apabila hamba-ku telah bertanyakan kepada engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Berkenaan apa? Ibadi dengan aku. Berkenaan dengan aku ni. Hamba-ku tanya engkau wahai kekasih-ku, tuan puan saya nak sebut nama nabi, tuan puan janganlah segan-segan nak selawat ya. Ramadan ini perbanyakkan salawat. Wahai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mereka tanya aku. Kita tanya apa? Ya Rasulullah. Allah di mana ketika kami memohon? Allah di mana ketika kami memanggil namanya? Allah di mana ya Rasulullah? Adakah kami ini kerana dosa Allah pergi jauh dengan kami? Maka kata Allah. Bagi tahu mereka ini qarib. Bagi tahu mereka sesungguh-sungguhnya aku ini sangat dekat dengan mereka. Aku ini sangat dekat dengan mereka. Jauh tak dekat. Fa ini qarib. Bukan fa ini ba'id. Ba'id itu artinya jauh. Fa ini qarib. Aku ini sangat dekat dengan engkau ya Allah. Uji budawat dai ida daan. Uji budawat dai ida daan ini yang kita nak ni. Ini yang kita kata tajuk kita hari mendamba kasih ilai. Ya. Mendamba kasih ilai. Allahu akbar. Ya. Artinya Allah Subhanahu Wa Taala itu apabila hamba dia datang panggil dia. Masya Allah tabarakallah. Ini ayat 186 yang sangat unik ya. Aku duduk dekat dengannya bila aku kabulkan permintaan mereka. Bila mereka berdoa meminta kepada aku. Masya Allah. Tabarakallah. Jadi Allah bagi tahu hendaklah mereka itu yang ni siapa mereka itu manusia. Mereka itu hendaklah memenuhi ya, segala perintah aku. Ha. Wal yu'minu bi mereka itu mesti beriman kepada aku. La'allahum yarsudun. Agar mereka memperolehi. Yarsudun ni apa dia? Memperolehi kebenaran, petunjuk, bimbingan, panduan. Apa sahaja. Irsyad. Ya. Adirin rahimahumullah. Yang mana kita tidak akan terbiar. Dalam rahmat Allah subhanahu wa ta'ala terkontang kanting daripada bimbingan Allah subhanahu wa ta'ala. Kita tidak akan dibiarkan tanpa bimbingan. tidak akan dibiarkan ter terawang-awang. Tidak, tidak. Kita berpijak di bumi yang nyata. Bila? Bila kita beriman pada Allah Taala ya, ta'ala. Ini yang kata mendamba kasih ilahi. Tak usah kita ni berasa sombong lah siapa-siapa pun. Eh, sama yang sedang berkongsi ilmu Allah ni ya ilmu Quran ilmu daripada hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wa alihi ya. wasallam jadi panggillah Allah. Ya. Kan Allah Taala sebut tu, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Aku duduk dekat. Ya Allah, ya Allah, ya Allah sebutlah ya Allah. Wa saya yakin sepenuh keyakinan siapapun ketika tiba saat musibah yang sangat dahsyat pada waktu itu dia tidak akan tidak arab kata la buddha inggris kata they have to they have to pray to Allah Subhanahu wa taala they have to pray to Allah Subhanahu wa taala semua siapapun mesti mohon dengan Allah Al-Quranul Karim banyak kali disebut La Yaqulunna Allah Mereka akan berkata Allah ha, itu. Ingat satu kisah Di mana satu Orang pendayung Sampan dia bawa Satu orang profesor Profesor ni dia IT Dia IT Ataupun kita sebut sebagai apa IT Tidak percaya kepada Tuhan ha, Dia tak percaya dia kata God does not exist. Oh, dia kata macam tu. Tuhan tak timbul, dia kata. Tuhan tak muncul. Tuhan tak ada. Tak ada keberadaan Tuhan tu tak ada. Tak ada. Kewujudan tu tak ada. Jadi pendayung sampan ni dia orang Islam. Maka dia pun dayung lah, dayung, dayung, dayung nak pergi ke pulau ya. Jauh lah juga pulau tu. Dah dah waktu tu tuan puan tak ada lah kemudahan bot-bot laju, motor semua ni. Ya. Sampai-sampai di tengah-tengah antara jarak tanah besar dengan pulau tu, angin bertiup kencang. Datang ribut. Hujan lebat. Maka pada waktu itu, dia yang mengaku tak percaya Tuhan ni apa jadi. Ya. Si pendayung tadi menyebut, Ya Allah tolonglah kami, Ya Allah tolonglah kami, Ya Allah tolonglah kami. Dia dah gelabah. Ya. Pendayung sampan ni, walaupun adalah keadaan yang yang kita sebut kucar kacir itu ya dia berpaut dengan Allah Subhanahu wa taala keyakinannya dengan Allah Subhanahu wa taala zan bahawa Allah taala akan membantunya sangat tinggi harapan ar-raja ya dengan Allah tak akan pernah putus apa terjadi seterusnya datang ombak yang kuat ya memukul perahu mereka dan perahu tersebut terbalik bila terbalik hadirin rahimakumullah, kendayung sampan tadi sempat mencapai sebab mencapai baju profesor ni tadi, dia pakai biasalah profesor dah dengan dia pakai lounge suit dah, lengkap semua. Dengan blazernya dengan slow slacknya dengan cufflinknya dengan tali lehernya semua. Lengkap nak buat kajian. Okey. Jadi dia pun pegang, tarik ya. Hadirin rahimakumullah, letakkan profesor ni dekat dengan dia berpaut kepada uh, sampan yang dah terbalik tadi dalam keadaan itulah profesor tadi sambil mendengar pendayung sampan ni menyebut, ya Allah tolonglah kami, ya Allah bantu kami dia juga menyebut, ya Allah tolonglah kami, ya Allah jangan dibiarkan kami begini ya hadirin rahimahkumullah, <laughs> kayanya Allah subhanahu wa ta'ala Perlahan-lahannya ombak menolak mereka dari tengah di antara tanah besar dengan pulau ini, sampai ke pantai di pulau. Itu. Hujan pun reda, angin pun dah pergi, tinggalkan mereka. Suasana jadi hening seketika. Allah akbar. Di saat itulah pendayung sampan ini beritahu Profesor Allah hujan atau tidak. Dia kata, ya, Tuhan itu ada, Tuhan itu wujud. Masakan tidak wujud, kalau tidak wujud bagaimana nak bantu kita? Bagaimana nak tolong kita? Kerana kewujudannya lah, dia menghantar tentera-tenteranya membantu kita. Dia juga menghantar tenteranya menguji kita. Ha, nah, ni tuan Sebab tu selalu orang tua-tua pesan kan, kalau duduk tengah laut, tengah hutan, tengah-tengah penerbangan di udara. Ya, jangan cakap pelik-pelik. <tid> jangan cakap yang pelik-pelik, cakap yang elok-elok aja. Itu cakap pelik pelik lah tu. Iyalah bila penayung sampan tadi bila dia nak mulakan dayungan dia sebut bismillahirrahmanirrahim. Ya. Bila sampan dah mula bergerak dia sebut alhamdulillah ya. Bila dia dah mula boleh um, mendayung dengan tenang dia pun berzikir subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi profesor itu tanya, kamu sebut apa tu? Oh dia kata ini sebutan zikir in, kepada Tuhanku, pujian, pentakdisan kepada Tuhan, tanda kesyukuran padanya. Ah, uh, barulah dialog tu bermula panjang kisahnya tu Mbak. Ya. Ini saya ringkaskan. Allahu Akbar. Tuan-tuan ya, tolong like, komen dan share FB page Perbadanan Putrajaya ni agar di luar sana ramai orang yang dapat manfaat mereka tahu bahawa perbadanan Putrajaya ini melalui iklab Kris ini banyak aktivitinya bukan sahaja berkhidmat bagi memastikan seluruh uh, pelanggan uh, ya dalam dalam ISO ni semua pengguna Putrajaya itu kita panggil pelanggan Putrajaya ya tahu bahawa bukan hanya sekadar uh, warga perbadanan Putrajaya ini tak berhenti-berhenti bekerja dalam bentuk fizikalnya tapi mereka juga menyiapkan diri dalam bentuk spiritualnya agar sentiasa afiat kerana spiritual yang afiat akan melahirkan fizikal yang hebat. Ha ya. Intelektual yang hebat pula datang daripada apa? Fizikal yang hebat. Ingat pepatah Arab sebut al-aqlu salim fil jismis salim. Akal yang sejahtera sihat, bahagia itu ya berada dalam tubuh yang juga afiat, sihat, sejahtera, bahagia. Ada nah, dapat tak menambah kasih lagi. Jadi kita sekarang ni masalah apa? Masalah COVID-19. Mengadu dengan Allah. Kita boleh mengadu dengan pihak berkuasa. Boleh mengadu. Boleh mengadu. KKM boleh mengadu. Siapa saja tambah tuan tuan di Putrajaya. Nah, di Putrajaya ni istimewa. Alhamdulillah ya. Hospital kat situ lengkap, canggih semua kan. Ada pusat-pusat kesihatan pula. Beritahu saja saya warga Perbadanan Putrajaya nak dapatkan khidmat. Tuan-puan akan diberi layanan yang terbaik kerana apa? Tuan-puan berkhidmat untuk seluruh pelanggan Putrajaya. Ha, tu dia. Tiba-tiba tak boleh mengadu dengan siapa. Dia orang pun serai tak ada, nak buat apa dah. Kita masih mengadu dengan pertolongan yang tidak akan disia-siakan. Siapa? Pertolongan itu datang daripada Allah Jalla wa Ala, Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-puan, kalaulah saya nak kongsikan dengan tuan-puan hadirin rahimakumullah, ya. Saya ni punya banyak kisah kaitan dengan peristiwa-peristiwa seperti inilah. Ya, peristiwa-peristiwa seperti yang pelik-pelik ni. Berapa pernah berapa kali tuan-puan, ya, berlaku saat-saat getir. Saya contohkan ya. Saya kisahkan untuk dijadikan pengajaran. Satu ketika naik ke uh, kereta. Kami berlima belakang tiga orang kawan saya memandu kereta yang kereta sahabat kereta sahabat kereta abang ipar dia jadi kami pinjam kerana ada tugasan yang perlu diuruskan di universiti kita orang kampung tuan orang kampung orang susah jadi dalam kesusahan itu ayah ni dia ada satu wawasan yang cukup hebat dia kata walaupun kita susah ilmu kita tetap kena cari kalau susah macam mana pun nak ilmu, tetap kita kena tuntut. Antaranya apa? Ilmu nak menguruskan alam ini. Apa dia? Boleh memandu. Dia hantar saya pergi belajar. Kita mahal ya. Tak apa kata dia. Kita carilah duit. Walau kena menebas sungai, ya, walau kena berhutang, kita ambil ilmu ni. Rupanya penting tuan-puan. Penting. Jadi ketika memandu waktu itu, Secara tiba-tiba tuan puan eh, ya? Dalam kita duduk memandu elok-elok tu Kami dihimpit Di sebelah kanan Oleh lori Kalau tidak salah saya waktu itu lori Tiga tan macam tu lah Sebelah kiri pula trailer Dihimpit Dan di hadapan Itu adalah jambatan Yang mana Secara hukum akalnya Memang Selerak lah lepas tu kita kat tengah-tengah. Ya. Trailer pun nak masuk juga. Lori pun nak masuk juga. Di saat itu tuan-puan. Semua orang dalam kereta tu. Pakat menyebut. Ya Allah. Ya. Nak sebut apa lagi? Nak sebut. Rodi. Rodi boleh buat apa? Dia hanya boleh bawa. Boleh pandu kereta aja. Itu pun. Baru duk belajar-belajar mandu waktu tu. Ya? Waktu itu saya ingat saya sebut. Allahu Akbar. Allah Maha Besar Allahu Akbar ya. Dipusatkan segala penumpuan ini, ya Allah tolonglah kami. Kami tak boleh buat apa dah. Allahu Akbar. Katalah sebesar-besar penolong. Maha besar ya Allah. Dapat. Beberapa saat berlaku semua pejam mata takut. Lama kelamaan saya buka mata. Bila saya buka mata, saya lihat kami dah di depan daripada cermin pandang belakang tengok trailer pun dah ke belakang dengan lori tadi saya jeling sahabat sebelah jeling cepatlah bawa kereta kan tengok kota tak habis lagi ni tangan bergegar kat steering ni lutut ni tuan-puan ya? jangan cakap lah tuan-puan Seperti tak, sepertinya tak ada ligament ni dekat lutut ni saya pun kata kat kawan -kawan, sahabat-sahabat dalam kereta eh buka mata buka mata eh Rodi kita kat mana hospital kan eh tak ada kita dalam kereta lagi saya kata kita dalam kereta lagi Maka, maka, kata dia, kita kita ni hidup lagi ke hidup. Buka mata hidup. Buka tak nampak lagi muka nakir, kita hidup lagi. Kang nampak muka nakir, kita tak sanggup pula. Tuan-tuan, Allah masing-masing buka mata. Sahabat saya kata, eh pakai pakai, pakai tepi. Bagi signal pakai tepi. Semua pakai isirfar, isirfar, isirfar. Ini tuan-tuan. Bila kita dambakan kasih ilahi, Allah Ta'ala takkan sia-siakan percayalah kan Allah Taala kata tu uji budak awadai ida daan aku jawab setiap permintaan hamba aku doanya bila syaratnya bila ikatannya akad dia beri requisitnya prasyaratnya daan dia mesti telah berdoa maka kalau dia tak berdoa Ustaz Rizal Yub ya. kalau dia tak berdoa Allah nak bagi tak kepada hambanya tu dia tu dia hambanya Allah Ta'ala itu. Allah nak beri tak pada dia? Nah, itu sebab jangan sombong dengan Allah. Kita ni memang makhluk yang paling manja. Kita ni hamba yang maha manja. ha. <laughs> ah. Allahu Akbar. Katalah perkataan apa pun. Ya, nak sebut perkataan merenyek ke, merelah ke, merenyam ke. Ya, kadang ada ke. Sebutlah. Memang itu perangai manusia dengan Tuhan. Sikit-sikit, Ya Allah, Ya Allah. Dan Allah, Allah layan. Allah layan. Eh, kalau kita ni sikit-sikit, apa nama Tuan Asro kita. Cik Asro, tolonglah. Hari ni mungkin Cik Asro layan. Esok, Cik Asro, tolonglah. Cik Asro. Cik Asro kata, eh, saya pun banyak benda lah saya nak kena buat. Hari ketiga, Cik Asro tak nampak muka dah. Kemana dia pergi, tak tahu. Dengan harapan, eh, aku tak nak jumpa lah dia. Sikit-sikit jumpa aku. Cik Asro, tolonglah. Cik Asro, tolonglah. Tapi Allah, Allah tidak. Allah suka. Betul tak, Cik Asro? Allah suka. Ha, ya. Yeah. Masya Allah. Okay. Kita ada berapa minit lagi Tuan Nasrul? Ada lagi lima minit Ustaz, lima minit. Masya Allah. Sini. Tak sedar lima minit lagi. Ha, sebelum kita buka kepada soal jawab lah Ustaz kalau ada. Okey, okey, okey. Baik, baik, baik. Setakat ni isi-isi ceramah okey ya? Okey. Clear, clear. Isi ceramah okay, eh? okay. clear. Gambar je tak clear. <laughs> Allah Akbar. Baik, kita sambung. Kita sambung. Jadi kita ni, bila mendamba kasih ilahi ni, eh, uh, saya ingat Tuan Nasrud teruskan nampak wajah Tuan, biar-biar mereka nampak wajah seseorang. <laughs> baik, baik, baik. Jadi Allahu Akbar. Minta je dengan Allah, Ya Allah COVID-19 ni aku macam mana, Ya Allah Ya Allah, aku ni hmm, PKP tak boleh balik kampung, macam mana Ya Allah. Saya lagilah, Tuan Puan saya, Ya Allah, ayahku ayahku kau uji dengan seruk. Aku pun tak faham ya Allah. Tengok tekanan darahnya normal, kolesterol pun normal parasnya, gula dalam darah normal, semua normal tapi kau uji. Apa kita nak buat? Redha. Redha. Ya, mohon dengan Allah. Allah, engkau nak kami semua anak-anak minta dengan engkau agar ayah kami sembuh. Maka minta dengan Allah, minta. Tumpah ada masalah apa? Ustaz, kami selalu kalau Ramadan ni Ustaz dapatlah cari rezeki lebih buat perniagaan sampingan. Eh bagus, bagus, bagus ya. Tapi Ramadan kali ni Ustaz nak buat gerai tak boleh. Putrajaya pun tak ada dah Grand Bazaar Ramadan Putrajaya, tak ada dah ya. Tak boleh buat tahun ni. Kita nak sebut apa? Alhamdulillah. Just smile and don't worry. don't be worry. <laughs> Jangan bimbang. Allah ada bersama kita hadirin rahimakumullah saya nak sentuh juga 10 malam yang terakhir tu eh kita ada 3 malam je lagi malam ni malam besok, malam lusa kan tuan suruh ya 3 malam ni tuan puan untuk 3 3 malam ini saya nak kongsikan kisah yang ringkas sebab masa tak banyak dah kejap lagi kita bagi peluang soalan kalau tak ada soalan saya teruskan lagi insyaallah ya um, hadirin rahimakumullah kita lihat ya bagaimana para sahabat melipat gandakan mereka punya usaha Usaha mencari reda Allah. Caranya bagaimana? Apa sahaja caranya? Beribadah. Ibadah ni kita jangan ingat. Kena solat. baca Quran. Itu saja ibadah. Tuan-puan, kita datang pejabat, berkhidmat yang terbaik. Itu ibadah. Karena Allah suka. Nabi sebut dalam satu hadis riwayat Imam Bayhaqi. Inna allaha yuhibbu. Sesungguh-sungguhnya Allah Ta'ala dia sangat suka. Suka siapa? Kepada seorang hamba Apabila hamba ini, dia buat satu urusan, yang yutqinahu, dia akan buat dengan betul-betul tekun. Yutqinahu itu dia tekun dengan urusannya. Eh, maka itu ibadah, tempat kerja kita. Buat elok-elok, Allah suka. Malam harinya, kita jadi seperti ruhban. Ya? Orang yang merintih sayu dengan Allah SWT. Bila bermulanya, terbenam saja mentari kita angkat tangan, doa ketika sedang berbuka, nangis, Ya Allah, ada tiga malam lagi, Ya Allah, rezekimu ini aku jambah. Pada tiga malam ini lagi sahaja, Ya Allah, selepas itu Ramadan pergi, Ya Allah, jangan kau sia-siakan kami dalam Ramadan. Ya Allah, artinya Ya Allah, janganlah kami ini sebenarnya mengabaikan Ramadan yang datang hingga engkau tidak mahu menebarkan rahmatmu kerana kami tidak menghargai Ramadan ini. Ingat itu ada hadis tu. Ada hadis ya, kita cerita mafhum terus. Wa man adraka fi Ramadan. Siapa yang dia tahu ni Ramadan sampai dah. Tapi dia buat tak tahu, buat tak kisah, dia buat tak ambil peduli apa nak buat dalam Ramadan. Alah antaklah Ramadan, bulan lain pun datang, ada aku kisah. Abadahu Allah kata Nabi membawa hadis ini daripada Jibril ya. Nah ni. Abadahu Allah Allah menjauhkan rahmatnya daripada orang ini. Dan orang ni diharamkan keampunan oleh Allah SWT. Ugi. Okay. Jadi untuk 10 hari berbaki tiga ni pertama upgrade puasa kita daripada puasa orang awam jadi kepada puasa golongan khusus daripada ke, kepada puasa golongan khusus khusus atau khawas golongan yang terutama bukan hanya menjaga daripada batal puasa secara fizikal iaitu tak makan tak minum dan buat perkara yang batal tapi lebih daripada itu menjaga kalbunya Daripada terlintas dengan nafsu yang datangkan maksiat asalallahu ya. ya itu yaitu. Ha. Jadi para sahabat dalam sepuluh terakhir ini kalau kita nak kongsikan mereka bahasanya ya, mereka bahasanya tidur yang amat sedikit. Ha. Sebahagian pula para ulama kata mereka terlalu bimbang untuk tidur hingga mereka itu menjadikan keseruruhan malamnya dipenuhi dengan ibadah pada Allah subhanahu wa taala. Bimbang. Kalau tidur, takut terlepas malam itu. Dan malam qadar itu bermula bila? Bila berlakunya malam qadar itu, dia akan bermula ketika terbenam matahari hajj, matahari fajar sehingga terbitfah fajar. Dan last but not least, sebelum kita sambung lagi, nak bagi peluang soalan, sambutan Aidul Fitri. Ini tiga kerangka yang penting kita sebut tadi. Apabila kita sambut Aidul Fitri nanti dalam PKP atau New Norm ini, Jangan rasa pelik tuan-tuan. Berkhutbah seperti biasa di rumah. Walaupun tersebar dia kata boleh salat aja khutbah. Khutbah tak wajib. Baca macam biasa khutbah. Ya. Tuan Nasrul dan semua yang menonton. Yang berbahagia Datuk Fadlun jika yang berbahagia Datuk juga bersama-sama kita pagi ini. Ketua rumah tangga itu. Suami itu. Dia mesti khutbah. Dan khutbah ni janganlah dia buat khutbah tu seperti mana yang dia lihat di masjid. Ya.

Asyadu an la ilaha illallah. Wa asyadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ha, lepas tu siapa? Ahli keluarga sekalian. Ha, ya. Isteri abang. Umi kepada anak-anak abang. Anak-anak abang. Anak yang sulung. Anak-anak abah. Ha, anak yang sulung. Nombor dua, nombor tiga, nombor empat. Jika dalam itu ada ada Uh, datuk nenek si ayah ini dia mesti sebut ayah anda yang dikasihi ibu yang disayangi sebut marilah sama-sama kita tingkatkan ketakwaan di pagi Aidul Fitri ini ah, pesanan tu kita nak aku eh, tebah sempoi-sempoi aja tak payah karang teks sampai 10000 muka surat tak payah ha uh, ya ah uh, gitu aja jom kita takwa takwa kita bagaimana kita pastikan hari ini hari raya kita tiada maksiat yang kita lakukan Iaitu, walau kita beraya dalam rumah kita, kita akan menjaga salat kita, kita akan menjaga keharmonian kita, kita akan menjaga kasih sayang kita, dan kita akan ibadah tetap bersama-sama. Ah ha, contoh, habis saja cerita yang tu, Barakallahu liwalakum. Anak-anak kata, iya, Abah takkan dah habis khutbah. Anak-anak <laughs> ya? nak dengar lagi. Abah pun apa lagi, sambunglah. Anak-anak Abah, Ya, walaupun Abah bagi kemudahan handphone gunalah di jalan yang Allah reda. Ya, cakap sekali sekala nak main main apa? Kita lagi apa Dia main apa? Kita nak main saja tu. Game bagi game apa sekarang? Ila ila nama yang oh tembok dekat belakang tu tu. PUBG. Saya tak pandai tuan Nasrul. Roti sikit-sikit lah. Ha, nak main PUBG. Ah, ha, nak main-main. Tapi hafaz Quran mesti. Ya, belajar wajib. Lagilah masa mereka pun nak, dah tak boleh main kat luar Tuan Nasrul lah. tak boleh anak-anak kita ni, kata ayah saya, ni ayah saya punya pesanan. Anak-anak jangan disuruh diam. Itu sifat budak dan orang remaja. Dia tenaga banyak. Patutnya korang bersyukur anak-anak korang cergas. Ni balik rumah tengok anak tu kan terjelepuk dekat sudut rumah. ah ha, susah hati patutnya kita. Ha, tapi dah tak boleh duduk dalam rumah semua. Bagilah peluang. Tapi pesan. Apa pesan lagi? isteri abang yang abang kat sini ya. Jadilah pembantu abang yang terbaik dalam rumah ni. Baik pesanan itu semua akhirnya akan jadi kenangan terindah kerana kemungkinan selepas ini tak ada lagi kita akan khutbah di rumah dah. Tahun depan insya-Allah kita doa khutbahnya balik ke masjid, balik ke surau ya. Maka kenangan itu akan dibawa sampai bila-bila. Kalau seorang macam mana ustaz nak khutbah? Tu dia Telida Harun tanya. Ah khutbah depan cermin. Eh gurau gurau aku macam jangan janganlah tuan puan buat betul-betul Kalau seorang dia nak khutbah pun tak apa sebab pun nak ambil sunat. Tapi mungkin dia kata eh, apa manfaatnya? Manfaatnya untuk diri sendiri dan sebenarnya dia tak wajib pun berkhutbah. Tak wajib pun bila dia khutbah lagi pahala sunat atas sunat yang dia buat. Saya serahkan dulu untuk sesi soal jawab ni ya, kepada tuan Nasrul wallahualam. Uh, terima kasih Ustaz uh, di atas pengurusan tadi. Uh, ah, akhirnya Ustaz. Dapat tengok muka Ustaz juga akhirnya. Akhirnya? <laughs> akhirnya. Insya Allah. Tak Tunggu hujung-hujung. Tunggu hujung-hujung baru dapat Ustaz. Jadi Ustaz. Tunggu hujung baru dapat. tak pula jadilah untuk meribat, apa, mengubat kerinduan. <laughs> Jadi Ustaz, um, soalan di komen tak ada. Tapi ada PM tepi saya ni Ustaz. Nak tanya. Okay katanya uh, dalam bulan Ramadhan ni, uh, seperti yang kita semua sedia maklum uh, iblis, syaitan, jin semua di berlenggu, okay. tapi kenapa setiap kali solat, dia kadang-kadang dia terlupa uh, dah sujud berapa kali, uh, rakaat dah keberapa ni masih ada lagi dia, dia macam tu, mungkin uh, Ustaz boleh minta uh, Ustaz untuk bagi share tip lah macam mana nak atasi tu, silakan Ustaz Baik, baik. Terima kasih. Terima kasih. Alhamdulillah tabarakallah. Nah, akhirnya kita dapat dapat juga nak nampak nak nampak wajahlah nampak nampak wajah. Ah ha, dekat bawah tu saya pun nampak oh saya ada juga kat bawah tu. Ha. Okey. Jika terjadi demikian, soalan yang dinyatakan oleh Tuan Nasrullah tadi melalui pihak yang bertanya, inilah peluang sebenarnya. Bila kita kata syaitan iblis dibelenggu. Tapi solat kita tak khusyuk juga. Lupa rakaat. Mamai kita solat Sedar-sedar subuh tu dia lima rakaat. Astagfirullah. Aku buat dua ya. Lebih rajin. Lalu tu khadar ke apa? Tak. Bukan sebab lalu tu khadar. Sebab sebenarnya kelalaian pada kalbu kita. Itu dipanggil apa? Itu dipanggil kelalaian sendiri. Atau bahasa yang cikgu-cikgu kita sebut dulu-dulu. Dia panggil apa? Silly mistake. Saya nak terjemah perkataan silly tu tak sampai hatilah. Orang Putrajaya pandai bahasa Inggeris ni. dia boleh terjemah sendiri. Just your silly mistake. Ya. Yeah? Overlook. Ha guna istilah lain pula. Overlook. Siapa yang overlook? Sendiri overlook. Iblis akan kata begini. Eh bro, janganlah Ramadan kau nak salahkan aku pula. Aku dah kena belenggu dah. Aku and the gang, ya tak boleh buat apa dah kau. Kau silap tu hmm. lah. Asung kau sendiri. Karena kelalaian kau sendiri kerana kealpaan kau engkau sendiri bukan lagi sebab aku ha. kalau kejahatan itu datang orang tu buat jahat ya eh. nafsunya tak boleh dikawal kata tak satu kata kita sebut sebenarnya dengan kita kenapa kerana sebelas bulan nafsu itu terdidik dengan iblis dihasut sebulan ini kita nak pastikan nafsu itu bersih daripada kejahatan yang nafsu amarah bisu Amaratun bisu ni apa? Nafsu nak buat jahat je. Ada lagi satu. Dia ada tujuh. Kita cerita tiga cukup hari ni. Yang kedua lawamah. Lawamah ni nafsu yang atas pagar. Kejap-kejap buat baik, kejap-kejap buat jahat. Lalang-lalang. Ha. Yang ketiga mutmainnah. Inilah bulan di mana kita nak tukar daripada nafsu amaratun bisu atau lawamah ini benar-benar jadi mutmainnah. Apa mutmainnah? Nafsu yang gemar syahawatnya untuk nak buat kebaikan tapi hilang keinginan syahwatnya nak buat kejahatan. Ha, jadi yang bertanya tadi, jangan bimbang, jangan bimbang, jangan bimbang. Gunakan Ramadan ini mendidik nafsu, caranya apa? Teruskan puasa yang saya sebut tadi. Upgrade daripada puasa hanya semata-mata fizikal kepada puasa fizikal dan spiritual. Ya, Puasa kalbu kita daripada terlintas keinginan yang bukan-bukan. Ha, sebab itu, wala dalam Ramadan, wala dalam Ramadan, ya kita teringin kadang-kadang tu nak buat jahat ha. Uh, dia teringin nak buat jahat nak mengusik orang lah nak mengusik orang kita pun fikir sekejap eh yang aku nak mengusik ni isteri orang eh apa yang akan jadi dekat aku ya perasaan aku kalau orang usik isteri aku ha, uh, jadi nafsu kita waktu tu akan terdidik dengan kita punya awareness kesedaran kita wallahu alam uh, itu untuk soalan pertama okey Ustaz, uh, saya dapat dapat info yang berbahagi datuk doktor presiden uh, datuk doktor Aminuddin bin hasim presiden pembandaran petrojaya pun turut sama mengikuti sesi live ini terima kasih yang berbahagi datuk doktor presiden jadi ustaz um, kita dah tak ada soalan ustaz jadi uh, yeah. saya jemput ustaz untuk buat uh, kesimpulan sikit ustaz dan juga lepas tu jemput ustaz untuk memimpin baca doa sebab saya dapat banyak permintaan ni minta doa ustaz ni sedap katanya allahuakbar allahuakbar insyaallah insyaallah sama-sama kita berdoa insyaAllah ya. Baik. Kesimpulan. Adulim rahimahkumullah. Kesimpulan yang pertama. Bergantung, pegang kuat dengan Allah. Saya tak banyak bawa dalil pagi ni. Kerana saya nak tuan, tuan ingat dalil itu. Ayat 186 surah Al-Baqarah. Ingat dalil itu. Ada hal apa panggil Allah. Dia dekat dengan kita. Tunaikan perintah Allah. Nescaya kita akan sentiasa dapat petunjuk dan bimbingan Allah ya nak tambah sikit lagi dalil kita selalu baca surah al ikhlas beberapa hari lepas saya ditanya oleh seseorang ustaz apa hukum si suami ni baca surah al ikhlas daripada sembahyang zuhur jadi imam sampai ke subuh al ikhlas setiap rakaat saya jawab sebaik-baik surah yang dibaca alhamdulillah kita kena bagi motivasi dia kata isteri dia dengan anak-anak mufarakah tak nak ikut ayah al ikhlas je saya kata kat dia bagi tahu bahawa itu surah yang paling disukai Rasulullah. Kenapa? Ada perkataan Allahus Samad. Ini dalam kesimpulan kita, Allah tempat bergantung segala makhluk. Jadi, mendampak kasih ni maksudnya apa? Nak manja, nak sayang, nak rindu, eh, nak merenyeh, nak apa? Semua dengan Allah SWT. Dengan Allah SWT semua. Semua dengan Allah SWT. Jadi, jangan bimbang lah. Okey. Baik. Kemudian, yang ketiga. Yang ketiga hadirin rahimakumullah kita ni sebenarnya dengan Allah tu satu benda dan dengan makhluk kita jangan tinggalkan. Sebab itu kita ada hablum minallah kita panggil apa? Uh, vertical relationship. Kita juga ada horizontal vertical apa uh, relationship iaitu itu hablum minannas. Jadi harapan kami agar semua warga kelab keris Putrajaya ni sentiasa kukuhkan ukhuwah dengan memohon pada Allah, ya Allah kukuhkan ukhuwah sesama kami kan tu ah tu doa dia ya Allah jadikan kami ini saling kasih sayang semata-mata harapkan redamu jadikan kami ini termasuk dalam tujuh golongan yang dapat naunganmu ya Allah hari di mana tiada naungan melainkan hanya naunganmu siapa mereka yang berkasih sayang semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala okey yang ketiga yang ketiga sepuluh yang terakhir ini tiga hari yang terakhir ini siang dan malam jangan sia-siakan saya nak bagi dua benda aja satu upgrade puasa kita jadi orang yang terbaik Nombor dua, banyakkan sedekah. Banyakkan sedekah. Dah tak tahu dah nak bagi sumbangan dekat mana, bagi sumbangan dekat tabung kelak. Ah, ha, bagi sumbangan dekat tabung kelak. Ah, ha, kat situ yang terbaiknya. Hadirin rahimakumullah. Baik, satu lagi saya nak bagi yang ketiga. Yang ketiga tuan-puan, kalau berbaki ni banyak lagi kita tak buat. Tolong tuan-puan Ramadan ya. Eh. Tolong buat benda ni ya, tolong ya. Dapatkan restu mak ayah. Jangan Ramadan kita sia-sia kerana tanpa restu mak ayah. Ustaz, mak ayah duduk jauh. Oh, dah mula nak merawang dah. Tak apalah mak ayah duduk jauh. Tapi dekat di hati ni. Macam kita sedang nampak ni. Saya ibarat boleh sentuh-sentuh wajah Tuan Nasrul kita ni. Ha, macam tu lah kita. Nah, nampakkan wajah kita di hadapan skrin. Kalau mak ayah kita tak pandai nak guna gadget-gadget uh, ni telefon lah sepupu kita kawan kita yang duduk kat rumah tu uh, PKP ni boleh pergi ziarah boleh tapi jaga SOP dia uh, appearkan muka kita tonjolkan di skrin bagi mak kita tengok ya kita nampak wajah mak ayah kita tuan tuan ingat ya redha mak ayah ni adalah kunci penerimaan segala ibadah kita mafhum satu hadis Nabi kata aku ni hamba aku tak jaga hubungan dengan aku Hubungan dengan aku ni tak jagalah. okey, sejak tak okey. Tapi dengan mak ayah dia, dia cukup jaga. Dalam keadaan dia beriman. Eh? Ya. Ah, ha. Dengan mak ayah dia cukup jaga. Apa kata Allah? Aku sayang orang itu. Tapi hubungan dengan aku dia jaga. Bukan main, dia puasa, great bagus punya. Solat malam, tak tidur-tidur, baca Quran berkali-kali khatam. Tapi dengan mak ayah langsung tak ambil tahu, tak birrul walidain, tak buat baik. Apatah lagi kalau dia neraka, naudzubillah min Apa kata Allah? Orang jenis ni, walaupun dia jaga hubungan dengan aku, dia tak jaga hubungan mak ayah dia, aku benci pada dia, kata Allah SWT jangan jadi golongan seperti-sebegini nah. Kemudian sambutlah Ramadan ini dengan kegembiraan dan kita akan tutup Ramadan ini dengan membesarkan Allah wa ridukbillaildah wa ridukbillah ala mahadakum. Banyak-banyaklah takbir, ya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu walillahilhamd. Nampak wajah orang kampung eh. Baik. Seterusnya kita sambut Syawal itu dengan cari redha Allah Subhanahu semata-mata. Isilah Syawal kita dengan melaksanakan ilmu yang kita telah perolehi dalam Ramadan. Kerana University of Ramadan kita akan grad bila sempurna puasa kita dan kita nak amalkan ilmu tersebut selepas kita bergraduat bila di luar Ramadan masuk Syawal Zulkaedah Zulhijah sampai kita jumpa pula Ramadan sepanjang tempoh itu jika kita tak lakukan dosa Allah akan ampunkan semua dosa-dosa kita selama mana kita tak buat dosa besar maaf ya kalau kita buat dosa-dosa kecil selama tak buat dosa besar semua dosa itu akan diampunkan Allah Subhanahu Taala insyaallah kita berdoa sama-sama kita ambil keberkatan Oh, ada satu soalan lah. Tuan saya terjeling. Ada soalan daripada Puan Shima. Hashim ni kalau ayah ibu dah tak ada ustaz macam mana ustaz? Baik. Kalau ayah ibu tak ada kita buat siapa saja amalan yang mana kita niatkan hadiah kepada ayah ibu terutama jangan perbanyakkan sedekah untuk mereka atau boleh buat wakaf untuk mereka dan cari orang yang sewaktu mak ayah kita ada hayat mak ayah kita cukup sayang orang itu kita teruskan ukhuwah dan berbuat baik dengan orang itu dan mana-mana yang terputus hubungan selaturahmi dengan mak ayah kita, suatu mak ayah kita ada hayat, di mereka dah tiada sekarang, kita ambil peranan sambungkan semula. Mudah-mudahan itulah cara kita terus buat baik pada mak ayah kita. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik ia kan abad, ia kan as-ta'ain. Ihdin al-cirat al-mustaqim, cirat al-ladina ladina alaihim, غير المرضوب عليهم ولا الضالين. Sama-sama kasih kembali kepada yang berbahagia datuk Fadlun. Sebenarnya yang bahagia datuk saya rindu sungguh dengan surau Nurul Ihsan Resah Kemayan yang kesemua jemaahnya sangat mukhlisin ketika beribadah. Mudah-mudahan Allah buka peluang selepas ini untuk kita berjemaah semula. Amin ya rabbal alamin. Sampaikan salam kami yang bahagia Datuk kepada seluruh warga uh, Rasah Kemayan. Dan terima kasih banyak Datuk uh, mewakili semua warga Kris Kelab Kris. Terima kasih banyak tuan uh, tuan Nasrul yang Pagi ini mengendalikan majlis dengan jaya dan cemerlangnya. Minta maaf setiap kesilapan kekurangan di pihak kami terutama gambar yang dia jadi sejak ada sejak tiada insyaallah kita berdoa ya a'udzubillahi rajim. bismillahirrahmanirrahim waqala rabbukum ud'uni astajib lakum ya allah ya rahman ya rahim ya fattah ya alim ya arhamar rahimin بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين الحمد لله رب العالمين على كل حال وفي كل حال ونعمة يا الله يا أرحم الراحمين يا الله يا كريم صل على محمد وعلى آل محمد يا الله سمبيك سلام كمي رندو كمي صلوات كمي يا الله كن يا كن رحمة مملين فهروة كبدا بنهلو كمي ككسيه كمي يا الله سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم كم من يبوء نمامه من ملغ مو يا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين يا الله يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وهذا يا الله وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو شهر الذي فرضت صيامه علينا وهو شهر رمضان الذي انزلت فيه القران هُدًى لِّلنَّاسِ وَبَيِّنَاتٍ مِّنَ الْهُدَىٰ وَالْفُرْقَانِ وَجَعَلْتَ فِيهِ لَيْلَةَ الْقَدْرِ وَجَعَلْتَهَا خَيْرًا مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ فَيَا ذَا الْمَنِّ وَلَا يَمُنُّ عَلَيْكَ مُنِّ عَلَيْنَا بِفَكِّكَ رَقَبَتِنَا يَا اللَّهُ مُنِّ عَلَيْنَا بِفَكِّكَ raqabatina minan nar fi man tamunna alaihi wa adkhalna aljanna birahmatika ya arhamar rahimin ya allah tuhan yang maha tinggi tuhan yang maha agung tuhan yang maha pengampun tuhan yang maha pengasih engkaulah tuhan yang maha hebat ya allah tiada sesuatu pun yang serupa denganmu Engkau maha mendengar, engkau maha mengetahui. Ya Allah, bulan ini adalah bulan yang engkau agungkan, engkau sendiri besarkan. Engkau telah muliakan ia dan engkau utamakan ia melebihi bulan-bulanmu yang telah engkau ciptakan, Ya Allah. Maka engkau wajibkan kami berpuasa di bulan ini, ya Allah. Inilah bulan Ramadhan, ya Allah. Sedihnya, ya Allah. Sayup hati ini, ya Allah. Kerana Ramadhan akan tinggalkan kami tiga hari lagi, ya Allah. Ya Allah. Inilah bulan yang engkau telah turunkan Al-Quran di dalamnya. Sebagai petunjuk bagi umat manusia dan penjelas siapa yang memberi petunjuk pemisah hak dan batil ya Allah Ya Allah engkau tentukan Lailatul Qadar di bulan ini engkau jadikan ia lebih baik dari seribu bulan kurniakan kami dapat bertemu dan beribadah Lailatul Qadar ya Allah ya arhamar rahimin ya Allah wahai pemilik anugerah yang tak pernah diberi anugerah selamatkan kami dari api neraka bersama-sama dengan orang-orang yang engkau selamatkan. Masukkan kami ke dalam syurgamu demi rahmatmu, Ya Allah, wahai Tuhan yang maha pengasih dari para pengasih. Ya Allah, Ramadhan ini membawa kenangan yang hebat bersama dengan ayah dan ibu saudara mara serta sahabat handai kenalan karibnya Allah. Inilah Ramadan membawa kenangan dengan ibu. Ibu itu ya Allah sibuk siapkan juadah berbuka dan bersahur. Kadang-kadang terlentok di dapur ya Allah. Ya Allah, ibu itu ya Allah tak pernah cuai menyempurnakan keinginan kami pelbagai jenis kuih dan masakan kami minta ibu siapkan. Ibu tersenyum dengan kudrat yang ada Allah beri pada ibu. Disempurnakan keinginan kami, Ya Allah. Hari ini tiada masakan ibu yang dapat dirasa oleh lidah ini. Tiada lagi suapan tangan ibu yang akan singgah di mulut kami. Lalu diberikan pula senyuman dari wajah ibu. Ya Allah, itulah ibu yang telah kami tumpangi rahimnya sembilan bulan sepuluh hari. Yang telah melahirkan kami hingga koyak rabak isinya terbalah kulitnya. Ya Allah, air matanya berdarahian kugur kebumimu. Berselisih tulang temulangnya, putus urat sarafnya. Ya Allah, Derita sakitnya. Tiada dapat diukur dengan segala alat yang ada di bumi ini. Hanya engkau yang tahu. Ibu sebenarnya bertarung nyawa. Lahirkan kami ke dunia. Itulah ibu yang telah besarkan kami, ya Allah. Dari susu badannya sendiri. Siang malam tak pernah berhenti, ya Allah. Membelai kami dengan lembut. Dialah ya Allah mendukung, menenangkan kalbu kami. Tak kala kami menangis sedih ya Allah. Dialah yang menyeka air mata ini. Ya Allah tangannya mulia kami rindu ya Allah. Kerana setiap suapan makanan dari ibu. Ibu sertai dengan menyebut namamu. Bismillah kata ibu sebaik sahaja kami mengunyah dan menelan alhamdulillah pula disabut ibu ya Allah ampunkan ibu yang kami banyak melakukan salah dan silap dengannya kami pernah melukakan perasaannya pernah mencalarkan kalbunya ya Allah ya Allah Seguris luka di kalbu ibu Engkau gugurkan segala amalan hambamu yang derhaka pada ibunya. Engkau menutup rahmatmu dari ditebarkan kepada mereka. Ampunkan dosa kami dengan ibu, ya Allah. Ya Allah, Ramadan ini, ya Allah, kenangan yang terhebat pula datang. Ia datang dengan seorang lelaki yang sebenarnya selalu disebut ibu. Wahai anakku, utamakanlah ayah. Ya Allah, itulah dia lelaki yang bintikan -bin nama kami dengan namanya. Lelaki yang menjadi guru kami. Kami terlupa, Ya Allah untuk mengucapkan selamat hari guru ayah waktu kami sibuk ucapkan kepada orang lain kerana ayahlah guru yang ajarkan kami kata ayah asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah Ayah yang ajar kami kenal engkau, Ya Allah. Ajar yang ajarkan kami Ayah ajarkan kami Kenal Rasulmu Ya Allah Ayah yang selama ini kami tidak faham Cara ia mendidik kami Ya Allah Ketika dia terlalu manjakan kami Ada ketika dia terlalu tegas dengan kami Segalanya terbongkar apabila Apabila kami kau jadikan ayah ibu kau jadikan keluarga yang memimpin ahli rumahnya. Ya Allah, barulah kami sedar tanggungjawab ayah teramat besar. Dia tidak mahu terabai segala tanggungjawabnya. Dia tidak mahu anak-anaknya besok hari. Tidak mentaati Allah. Tidak mentaati engkau, Ya Allah. Tidak memahami sunnah Nabi-Mu, Ya Allah. Itulah ayah Rahasianya terlalu banyak, Ya Allah. Ampunkan ayah, Ya Allah. Yang mencari rezeki sesuap nasi untuk kami, Ya Allah. Diasingkan yang halal lagi barakah sahaja dibawa pulang ke rumah. Ya Allah, pecah kaki tangan ayah, Ya Allah. Luka berdarah, Ya Allah. Yang berada di laut pula dihempas badai, terkena terik mentari. Ya Allah, ayah lakukan semuanya mencari redhamu. Hari ini ayah uzur ya Allah. Ayah uzur ya Allah. Hilanglah kekuatan, kegagahan ketua keluarga ini. Tiada lagi suara parau yang kejutkan kami bersahut tiada lagi ya Allah tangan yang akan menggoncang bahu kejutkan qiyamul lail ya Allah kami mohon padamu ya Allah dengan segala keagungan kebesaran kemuliaanmu kau sembuhkan ayah kami ya Allah sesembuh-sembuhnya ya Allah hidupkan kalbunya selalu ya Allah ingat padamu setiap waktu dan ketika kembalikan keafiatannya ya Allah ya Allah andai ayah ibu masih ada panjangkan umur mereka ya Allah kurniakan ketakwaan ketabahan keafiatan kesabaran rezeki melimpah ruah ya, ya Allah Ya Allah, Ya Allah, panjangkan umur mereka dalam rahmatmu sentiasa. Andai ayah ibu engkau telah jemput pergi jauh dari kami. Hilanglah sudah kenangan di bawah angin lalu, Ya Allah. Tiada lagi tangan untuk dikucuk. Tiada lagi tubuh untuk dipeluk. Tiada lagi pipi untuk dicium, Ya Allah. Ya Allah lapangkan kuburan ayah ibu. Pindahkan mereka ke syurgamu yang luasnya tidak terperi. Kurniakan mereka Ni'matmu yang kekal dan abadi, Ya Allah. Ganjarkan mereka dengan syurga yang tertinggi. Binalah istana kepada mereka di sebelah istana Rasulmu. Ya Allah, Ya Arhamar Rahim. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ul alim. Kami mohon padamu, Ya Allah, engkau perkukuh eratkan Seluruh warga kerja terutama ahli kelab keris perbadanan Putrajaya ini ya Allah ya Allah jalinkan mahabbah sakinah mawaddah ya Allah ya Allah ya Allah permudahkan urusan mereka semua ya Allah ya Allah engkau jadikan Putrajaya bandar yang selamat Bandar yang bistari, bandar yang afiat, bandar yang sejahtera, Ya Allah. Ya Allah, kau jadikan ia Tempat turun rahmatmu mencurah-curah melimpah ruah. Hindarkan ia daripada segala ujian dan azab sengsara, Ya Allah. Ya Allah, jadikan warganya, jadikan warganya dan mereka yang bertamu di dalamnya mendapat rahmat, kurniaan, kasih sayang dan keredaanmu, Ya Allah. Ya Allah, ampunkan seluruh mukminin mukminat, Ya Allah. Selamat sejahterakan Malaysia bumi bertuah ini ya Allah pelihara para sultan raja kami para pemimpin dan ulama kami para cendekiawan dan ilmuwan kami seluruh mukminin mukminat pemuda pemudi kami ya arhamar rahimin ya Allah hindarkan segera sembuhkan semua yang sakit ya Allah ya Allah angkatlah wabak bencana yang sedang melanda ini agar kembali kami berganding bahu rapat merapat tubuh sujud menyembahmu berzikir menyebut namamu yang agung ya Allah Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka <firing> anta tawwabur rahim وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم اشبع كل جائع اللهم اكسو اللهم اكسو كل عريان اللهم اقضي دينا كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل مك... كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشف كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير يا الله كنا كمسرور بيها رمضان لن تتم ليلة القدر serta sampaikan kami untuk bertemu Ramadan dan Ramadan dan Ramadan dan Ramadan seterusnya di tahun yang akan datang. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Di hujung doa ini kupohon padamu ya Allah, kurniakan seluruh kebaikan dan ganjaran melimpah ruah lagi barakah berpanjangan kepada mereka yang menjayakan majlis ilmu pagi ini. warga kerjanya dan ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا تقبل منا دعاءنا وأعمالنا وصيامنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Istajibillahumma du'a'na ya karim walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minna wa minkum Inna wa minkum taqabbal ya karim Saya susun 10 jari Tuan Nasrul minta maaf banyak-banyak anda ada salah silap dan kekurangan di sepanjang penyampaian majlis ilmu tadi. Minta ampun maaf terima kasih kepada yang bahagia Datuk Fadlun Presiden kita dan semua warga dan saya mohon dengan sepenuh dan besar hati dapat kiranya tuan Puan sama-sama berdoa agar setiap yang sakit sembuh dan doakan ayah anda kami juga Tuan Haji Muhammad Rejab bin Haji Man agar segera pulih daripada uh, serangan strok yang beliau sedang berjuang dengannya. Mudah-mudahan Allah makbulkan doa tuan Puan dan kita semua. Amin ya Rabbul Alamin. Sekian. Aku lukau lihada wa astagfirullahan azim li walakum wa lisa wal mu'minat wal wal muslimat bertemu lagi. Amin Ya Rabbal Alamin Amin Ya Rabbal Alamin Alhamdulillah terima kasih yang hingga kami ucapkan kepada Al-Fadi Ustaz dia dalam keadaan sedang diuji dengan ayahandanya sedang sakit tetap luangkan masa bersama-sama kami pada pagi ini dan saya dan juga ramai yang sedang mengikuti sesi live kita pada hari ini yang mendoakan mudah-mudahan Allah beri kesembuhan kepada ayahanda Ustaz hendaknya Amin Ya Rabbal Alamin Amin Ya Rabbal Alamin Uh, sekali lagi jutaan uh, terima kasih uh, saya ucapkan kepada semua uh, yang sama-sama mengikuti sesi FB live ini dan juga terima kasih yang tidak terhingga juga kepada Kris Putra kepada Yang Berbahagia Datuk Dr Presiden Perawanan Putrajaya yang turut bersama pada pagi ini Yang Berbahagia Datuk Fanlun, pengurusi Kris Putra uh, bahagian semua manusia Encik Samsu Johari pengarah bahagian semua manusia dan semua yang terlibat uh, Biro Agama AJK Kris Putra dan uh, semualah yang terlibat sepanjang penganjuran sesi ceramah Ramadan Kris Putra uh, mulai daripada bersama Ustaz Ikhmal Zaidi dan kemudian yang keduanya bersama Al-Fadid Ustaz Abdullah Khairi dan yang terkini baru-baru uh, berakhir sebentar tadi bersama Al-Fadid Ustaz Muhammad Rozi Alhamdulillah mudah-mudahan uh, segala ilmu yang kita perolehi daripada ketiga-tiga ceramah ini dapat kita mendekatkan lagi diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan memperbaiki amalan-amalan kita uh, selepas ini. Jadi uh, sekian dahulu dari saya stay at home kita jaga kita selamat hari raya Aidilfitri saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Jazakumullah khairan kathiran